Ted, tarik tali. Lepas tu masuk sini. Masuk sini. Lepas tu tali bagi naik atas ni. Okey, belt itu masuk sini. Okey, lepas tu tarik tali. Tarik sampai dia kuku. Nampak tak? Lepas tu yang kas ini kan bagi dia recline sikit. Macam ni. Lepas tu simpan tali. Tarik. Okey, sudah pasang. Cuba tengok. Dia tak bergerak lagi.